Yang di-Pertuan Agong, Sultan Abdullah Riayatuddin Abu Safa Billah Shah dan Raja Permaisuri Agong Tunku Hajah Azizah Aminah Maimunah Iskandariah menzahirkan ucapan selamat kepada masyarakat Cina dan penganut agama Hindu seluruh negara. Ia sempena perayaan berganda Cap Gome dan Taipusam yang disambut hari ini. Menerusi catatan di Facebook Istana Negara, Seri Paduka Berdua berharap perayaan Cap Gome akan membawa keceriaan, kesejahteraan dan keamanan kepada yang menyambutnya. Cap Gome disambut pada hari ke-15 pada bulan pertama mengikut kalender masyarakat Cina, menandakan hari terakhir perayaan Tahun Baharu Cina. Sementara itu, menerusi satu lagi hantaran di Facebook Istana Negara, Seri Paduka Berdua turut menzahirkan ucapan selamat menyambut Hari Taipusam kepada penganut agama Hindu di Malaysia.